Umin istirahat masih terlambat. Masuk ke bangun dulu, Mek. Bangun, Mek. Enggak lu. Lambat dulu. Lambat sih. Baru lah, lupa semua. Jesus. Mana? Tak pergi kelas ke? Oh, sini doh. Tadi ada kelas mate bagi tahu doh, hari ni kelas cancel. Tapi kelas cancel. Cancel? Tapi aku siap ni. Patut cancel. Cancel lah, tapi saya ada bagi assignment doh. Lagi 5 hari nak kena submit. 5 hari. 5 hari. 5 hari. Le lu. Itu. Gerak lu balik. Ha. Assignment 5 hari. 5 hari, 2 hari. Satu hari kan. Banyak lagi masa. Kita boleh main game dulu dah malam ni. Lihat dulu dah kan. Esok ajak siapa, si Zafran keluar dulu kan. Katanya IT Mamat tu nak ajak. Di mana entah. Tengok lah esok. Boleh, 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 boleh. Kan. Lek dulu lah ini. Main lek dulu. Lek dulu. Nanti kita buat sama-sama. Yes. Sorry, lambat. Cepat lah gila orang tu. Member. Kau rasa tidur
Betul lah. Member buat assignment. Baik relax dulu. Apa dengan assignment tu? Awal lagi. Kena sambil bila? Lagi 4 hari dah sambil. Oh, 4 hari. Oh, boleh. Oh, boleh. Esok kan aku cakap buat assignment, relax dulu ni lah. Arif lain dengan Remy tu. Satu slot balu ajak. Macam mana? On? Balu? Ha, satu game je. Lagi buat assignment tu lah. Sekejap lah. Esok buat sekali dengan aku tu, serius. Jom. Esok? Esok sekali. Sekali dengan kau. Satu game je ni balu. Arif lain dengan Remy ni bro. Boleh lah balu-balu. Balu lah? Cun. Okay, jom. Okay, gerak dah, gerak dulu, gerak dulu, gerak dulu. Aduh. Wih, aku 12, Mat. Patut orang ngantuk. Saya main tidur lah. Barat lah, tidur lah. Aduh. Lepak makan ni. Lepak ten je ke? Haa tu. Kita kan geng sang sikit. And come on lah. Ten lah, aku dah lah ada assignment banyak ni. Lala kau ajak lepak ten ni. Mana function? Kau tahu tak? Kau datang. Kau ada assignment kan? Tapi kau sanggup datang untuk aku. Kita main brotherhood bro. Come on man.
Aku hidup tu. Oh, okey. Tu sama buat kerja lah. Dia kenyang pula. Elok punya kenyang buat assignment ni. Dua. Kan dah terlajak. Hei, teruk tu lah. Assignment lain kali jangan buat lambat-lambat. Nanti jadi macam budak ni. Buat lambat-lambat tengok sekarang dah tak boleh nak submit. Lain kali buat assignment tu awal-awal. Ah betul tu gang. Jangan buat last minute. Dan nak final exam ni, FYP jangan lupa lah. Mesti yo. Halo, FYP ni ye. Relax dulu. 5 bulan kan sini. Tengok rasa apa.